Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM berjaya menghalang sebuah bot nelayan Indonesia daripada menceroboh perairan negara semalam. Ketika kejadian, kapal TLDM KD Laksamana Tan Pusma sedang melakukan rondaan di kawasan 10 Batu Nautika dari sempadan perairan negara di Selat Melaka Utara, kira-kira 60 Batu Nautika Barat Langkawi. TLDM melalui satu kenyataan media berkata pemeriksaan mendapati bot terbabit dikendalikan oleh 4 orang warga Indonesia. Bot yang mengalami kerosakan di bahagian enjin telah berada dalam perairan Malaysia sejak kemarin. Setelah dibaiki, bot berkenaan diiring sehingga keluar dari sempadan zon maritim Malaysia. Aset TLDM bukan sahaja melaksanakan op benting laut, malah turut melaksanakan op pejarak demi menjaga perairan dan mengelak daripada penularan penyakit COVID-19 oleh pendatang asing.